Pendidikan Moral Tahun 1 Unit 10 Kok Heng yang Jujur. Murid-murid, kenal tak watak kartun ini? Ini ialah watak kartun Pinocchio. Cerita Pinocchio ialah bila beliau menipu, hidung dia akan mula panjang. Okay, so hari ini tajuk kita ialah kejujuran. Okay, definisi nilai kejujuran: bercakap benar, bersikap amanah dan ikhlas dalam setiap perlakuan. Contoh perlakuan jujur: mengakui kesalahan sendiri. Bila kita buat sesuatu kesalahan, contoh dalam gambar ini, ibu tanya siapa yang makan kek. Adik yang makan kek tu mengakui kesalahan dia. Dia telah berlaku jujur. Ini ialah satu perlakuan jujur. Okay, yang kedua, menyimpan rahsia. Bila kawan menceritakan sesuatu, kita mesti jujur dan tidak membocorkan rahsia. Ya, sekiranya rahsia itu tidak membahayakan kawan, kita boleh simpan rahsia. Menunaikan janji. Okay, bila kamu berjanji dengan kawan, kamu tunaikan janji itu. Itu ialah perlakuan jujur. Yang keempat, bercakap benar atau tidak menipu. Okay, bila kamu melakukan kesalahan, kamu bercakap benar dan tidak menipu atau tidak menuduh orang lain. Okay, bila kamu mengaku bercakap benar, itu ialah perlakuan jujur. Ya? Okay, perlakuan jujur yang kelima, tidak mencuri. Tidak jujur ya kalau kita mencuri. Ini contoh yang tidak baik. Jadi kita tidak boleh mencuri. Okay, itu ialah perlakuan yang jujur. Okay, yang keenam, melaksanakan tugas tanpa mengharapkan balasan. Bila kita buat sesuatu, kita menolong orang, kita buat tanpa mengharapkan balasan. Itu ialah contoh-contoh perlakuan jujur. Kita telah melihat semua ya perlakuan-perlakuan jujur. Okay, sekarang kita bincangkan tentang kepentingan bersikap jujur. Mengapa kita mesti bersikap jujur? Nombor satu, memupukkan sikap saling menghormati antara satu sama lain. Bila kita bersikap jujur, kita ada sikap hormat menghormati. Okay, orang akan menghormati kita bila kita bersikap jujur. Okay, yang kedua, mengeratkan hubungan sesama rakan dan keluarga. Bila kita bersikap jujur, kawan-kawan serta ahli keluarga akan percaya kepada kita. Jadi dia akan mengeratkan hubungan. Yang ketiga ialah dipercayai dan diyakini oleh orang lain. Bila kita bercakap benar, okay, orang akan percaya kita dan dia akan yakin dengan apa yang kita cakapkan. Okay? Jadi kita perlu bersikap jujur sentiasa. Okay, yang keempat, dihormati dan dipandang tinggi. Dihormati dan dipandang tinggi. Ya, sekiranya kita seorang yang jujur, kita akan dihormati dan dipandang tinggi. Ya? Okey. Sekarang kita lihat perasaan apabila bersikap jujur.
Satu, kita akan rasa bangga kerana kita jujur. Kita akan disenangi oleh orang-orang yang bersama dengan kita. Guru, kawan-kawan kita, ibu bapa dan orang lain. Okey, mereka akan rasa senang dengan kita. Yang ketiga, kita akan dihormati. Okey, bila kita bersikap jujur. Dan yang keempat, kita akan rasa gembira bila kita bersikap jujur. Kita tak ada perasaan takut. Kalau kita takut, kita bersalah. Kalau kita bersikap jujur, kita akan rasa gembira, kita akan rasa bangga. Alright? Okey, sekarang kita lihat buku teks. Okey, Kok Heng yang jujur. Ibu kata ya, Kok Heng, tolong belikan sebotol kicap. Ambil duit RM5 di atas meja. Ibu meminta Kok Heng membelikannya sebotol kicap. Jadi Kok Heng pun pergi ke kedai dan dia beli. Ada duit lebih. Maafkan saya ibu, saya ambil duit baki. Jadi Kok Heng telah mengambil duit baki itu, bersikap jujur terhadap duit yang dia ambil itu. Okay, situasi kedua. Kok Heng, dia nampak dompet pakcik ini jatuh. Dia nampak dompet. Dia ambil dompet itu. Lepas tu dia buat apa? Dia cari pakcik itu balik dan pulangkan dompet yang dia jumpa. Pakcik itu kata apa? Terima kasih kerana memulangkan dompet saya. Okey, ini ialah sikap jujur Kok Heng, ya. Okey, yang ketiga, situasi ketiga. Kok Heng sedang membeli makanan di kantin. Makcik kantin pulangkan balik duit bakinya. Okey, Kok Heng buat apa? Dia mengira baki duit baki dan dia dapati makcik tu telah tersalah beri baki. Saya pulangkan semula. Jadi dia jujur dan memulangkan lebihan baki itu. Tugasan. Nombor satu, buat peta minda dalam buku tulis. Nombor dua, tuliskan perasaan anda apabila anda bersikap jujur. Ada dalam video ya. Ulang tayang semula untuk melihat apakah perasaan anda apabila anda bersikap jujur. Okay, ini dia ya, peta minda perasaan saya bila saya jujur. Okay, ada empat perasaan kamu ya. Sila rujuk video untuk semak jawapan. Terima kasih dan selamat belajar. Sehingga kita jumpa lagi. Bye.